kerja-kerja servis fork yang dilakukan secara berkala. Komponen-komponen fork yang telah dicuci dan juga dibersihkan. Sebelum pemasangan oil seal, sapukan sedikit minyak ataupun grease di bahagian tepi oil seal. Masukkan oil seal pada tube fork dengan mengetuk menggunakan soket saiz 32. Pasang lock oil seal. Pastikan lock masuk betul pada groove yang telah disediakan. Kedudukan dalaman komponen dalam tube fork serta susunan dia, pastikan pemasangan dia mengikut aturan yang betul supaya fork dapat berfungsi dengan sempurna. Gunakan special tool Allen key untuk menahan damper pada bahagian dalam. Kemudian ikat Allen key bolt pada bahagian bawah tube ni. Untuk pemasangan spring, pastikan bahagian spring yang rapat berada di bahagian bawah. Masukkan minyak hidrolik mengikut jumlah yang telah ditetapkan oleh pengeluar. Pasang dan ketatkan flashboard. Pasang tube dust cover. Pasang fork dust cover dan pasang fork pada T T fork di motor lah. Pasang cover set yang telah dibuka pada sebelumnya. Kemudian apa lagi? Test ride lah.